Thank you. Red. One. Blue. Two. Yellow. Three. Orange. Four. Purple. Five.
green. Six. Pink. Seven. Black. Eight. White. Nine. Gray. Ten.
Red. Red. Blue. Blue. Yellow. Yellow. Purple. Purple. Green. Green. Orange. Orange. Pink. Pink. Black. Black. Brown. Brown. White. White. Gray. Gray. A. B. C. D. E. F.
G. H. I. J. K. L. M. N. O. P. Q. R. S. T. U. V. W. X. Y. Z. A. B. C. D. E. F. G. H. I. J. K. L. M. N. O. P. Q. R. S. T. U. V. W. X. Y. Z. Red. 1. O. N. E. 1. Blue. 2. T. W. O. 2.
yellow. 3. T-H-R-E-E. 3. Orange. 4. F O U R. 4. White. 5. F I V E 5. Green. 6. S I X 6. Black. 7. S E V E N 7. Purple. 8. E I G H T 8. Gray. 9. N I N E 9. Pink. 10. T E 10. 10. Yellow. Circle. Red. Square. Blue. Triangle. Orange. 5. Rectangle. 6. Purple.
Hexagon. Green. Diamond. Pink. Octagon. White. Star. Black. Oval. Gray. Pentagon.